Masya Allah, Masya Allah. Kakak buat, kakak buat, kakak buat apa kakak wey? Kakak, kakak main apa ni? Ni kakak ingat ni senang ke? Hei, kakak, telur pun Masya habis satu kaki. Kakak nak buat apa ni kakak? La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Adik, adik buat apa? Iris Dayana. Akhir akhir Sarah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Dah dah stop stop. Kakak stop. Kakak stop, adik pun stop. Kakak. Kakak. Kakak Nur Aidis Dayana. Ya Allah, adik. Adik dah stop. Kakak bangun, stand up. Dua-dua stand up. La ilaha illallah. Kakak Mami Syakira sampai tiga. Mami Syakira sampai tiga aja. One. Stand up. Two. Stand up. Masya Allah. Astaghfirullahaladzim. Telur aku satu rakit habis licin. La haula wala quwwata illa billah. Dah dah enough. Allahu Akbar. Ha. Cok habis. Astaghfirullahaladzim. Adik. Hey, main kapo ni. Dek, main kapriyo ni. Hei, air rakyat Sarah.